yang minimum, iaitu peralatan ni insyaAllah ada dekat rumah hampa semua. Kalau asas kita akan gunakan pipe PVC. Sebelum tu kita layan intro dulu. Gunakan pinggan atau piring untuk hasilkan bulatan. Gunakan gunting untuk tujuan pemotongan dibuat. Buat lipatan dan gunting di bahagian yang bertanda. Nampak hasil. Okey, jadi yang ni kita akan buang. Tapi Cik Man tak akan buang yang ni. Cik Man akan lipat saja. Kenapa Cik Man lipat macam ni? Sebenarnya kita boleh dapat dua saiz untuk cendawan ni. Satu saiz, okey, dia akan jadi besar ni. Nanti okey, nampak? Dia akan jadi besar ni. Satu lagi dia akan jadi besar sikit. Okey, dia jadi besar ni. Sebab tu Cik Man tak potong habis, Cik Man lipat saja, supaya kita boleh dapatkan dua bentuk. Satu macam ni, satu lagi macam ni. Okey, nanti untuk pipe PVC, Cik Man akan tunjukkan hampa macam mana untuk buat lakaran ni dekat pipe PVC. Okey, Cik Man kena duduk bawah yang ni. Sebab apa? Sebab pipe ini besar panjang sangat. Jadi nak tunjuk dekat hampa susah kalau buat kerja kiri. Ni pipe dah, hampa tengok panjang ni. Aduh. Pipe ni panjang. Kau nampak no? Jadi gitu Cik Man duduk bawah, senang nak tunjuk. Ni acuan dah. Okey, jadi acuan ni kita akan letak sini untuk sebelum kita buat lakaran macam ni. Kita akan bubuh ni maki tape ni. Kita akan bubuh tepi ni untuk tahan sebelum kita buatlah lakaran. Okey, macam ni. Nampak ah? Nampak lakaran ah? Ni lakaran bulat. Jadi kita akan buat lagi untuk potong dia punya shape dia. Jadi yang ni kau nampak kita akan lipat. Lipat ni untuk dapatkan dia punya bentuk lah. Okay, ni ubah dah.
ni kita akan potong. Kita akan potong ni gunakan gaji besi. Okey. Hasil potongan ni sekejap lagi kita akan lentukkan dia. Macam mana hangpa nak tahu cara lentukkan pipe PVC ni dengan peralatan yang ada di rumah? Tunggu lepas ni. Okey. Okey, sekarang Cik Man dekat dapur. Apa yang Cik Man nak tunjuk dekat hampa sekarang ni, macam mana hampa nak lentukkan pipe PVC gunakan peralatan yang ada dekat rumah hampa ni. Kita pergi ke dapur. Okey. Ni pipe PVC tadi. Kita lenturkan dengan api dapur ni. Okey. Siap, dia lembik macam ni. Okey, kita akan gunakan gunting untuk potong. Cerita dia benda ni kena buat cepat. Kalau dia hampir sejuk, kita kena panaskan balik baru kita boleh potong. Dapat bentuk dia. Potong pakai gunting ya. Bagi panas potong pakai gunting. Okey, sikit lagi ya. Kita akan potong sini. Ni, kita akan potong. Kita bentukkan ya. Okey. Siap. Kita dapat dah bentuk dah. Okey. Nampak dah kan? Nanti macam mana kita nak letak tapak dia ni. Okey. Cik Man akan tunjuk dekat hampa lah lepas ni. Okey. Tunggu dah. Ingat dia bila kembang macam ni, kita mudah untuk letak ni, dia akan ikut. Okey. Siap. Lepas ni kita akan bubuh gam 3 second untuk tapak ni. Kita akan guna gam 3 second ni. Ni beli dekat Eco RM2 tak silap kot. Okey, kita akan bubuh dekat sini untuk sampai sini. Okey, untuk bagi lekat kuat lagi, kita kena bubuh balik dia punya habuk yang kita potong tu. Ni Cik Man ada simpan habuk dia, bekas potong tu. Kita akan tabuk sini. Kita letak ni. Kita akan tabuk habuk ni.
Okey, kenapa Cik Man buat macam ni? Sebenarnya untuk bagi dia lekat lagi kuat. Okey, untuk sekarang Cik Man nak tunjuk macam mana untuk kita tutup tang sini. Tutup tang sini, kita akan guna gam 3 second juga. Lepas tu kita akan bubuh habuk ni. Okey, tengok macam mana kita buat. Okey, sekarang kita akan gosok menggunakan kertas pasiak. Pastikan kertas pasiak 80 nah. Dia kita perlu kasak lebih untuk gosok benda ni. Selepas menggosok, proses mengecat dimulakan. Okey, ni kita guna cotton bud. Ambil cat color putih, tekak jadi macam tu. Okey, kita buat lagi. Mudah ya benda ni. Hampa boleh buat ni je.